Assalamualaikum. Hai. Okay. Saya nak berkongsi petua batuk yang berpanjangan. Okay, dah macam-macam ikhtiar kita makan ubat lah, apalah. Okay, sekarang ni ikhtiar yang terakhir untuk saya lah batuk 2 minggu ni. Buah lai yang saya rebus. Okay. Macam mana nak dapat air minum yang untuk kita minum ni. 1 periuk air kita jadikan dia sampai setengah. Okay. Dengan api perlahan. Nanti dah suam kita minumlah. InsyaAllah dapat meredakan batuk kita. Okey, selamat mencuba. Assalamualaikum.